Didik TV KPM. Selamat sejahtera semua. Anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot sukses SPM 2022. Mata pelajaran yang kita belajar ialah sains tingkatan 5 dan topiknya begitu menarik. Ha. Boleh rasa tak? Daya dan tekanan bersama saya ialah Cikgu Nurul. Cikgu kongsikan lagi Cikgu apa yang kita sama-sama nak belajar dalam topik daya dan tekanan ni. Okey, jom Hanif. Okey, seterusnya cikgu nak cerita pas, mengenai aplikasi Prinsip Benoli dalam kehidupan harian. Tapi cikgu sebenarnya terlupa sebenarnya. Prinsip Benoli ini sebenarnya aa, adalah nama orang kata dia ditemui oleh siapa ahli fizik dan ahli matematik yang bernama Daniel Bernoulli dari Belanda. Saya saja nak bagi info tambahan sebenarnya. Yeah, Okey orang Belanda lah. Okey dia adalah ahli fizik dan matematik. Jadi bagaimana prinsip Bernoulli ini Dal, aplikasi prinsip Bernoulli dalam kehidupan sehari kita. Okey ini yang biasa tadi yang mula-mula Hanif cakap tadi. Biasa dia, dia teringat kalau Bernoulli Kapal terbang, kapal terbang. Jadi mari cikgu bawakan kapal terbang untuk Hanif. <laughs> okay, ini kapal terbang di mana kapal terbang kalau kita tahu sayap dia berbentuk seperti aerofil. Okay, di mana dalam kapal terbang kita tahu apabila bentuk aerofil di kawasan atas ini akan menghasilkan, akan menyebabkan aliran udara berhalaju tinggi. Macam turun bukit lah, daripada atas turun ke bawah. Jadi so, dia lebih, lebih laju permukaannya daripada tinggi ke rendah. Dia lebih laju halaju udara dia. Okey tinggi dan bila halaju tinggi tekanan menjadi rendah. So halaju tinggi tekanan akan menjadi rendah. Okey cikgu simbolkan P the pressure ataupun T boleh tekanan menjadi rendah. Kemudian apa yang berlaku? Cikgu dah cerita tadi. Di bawah ini ada uh, daya angkat. Jadi daya angkat ini yang lebih besar berbanding dengan di atas menyebabkan Kapal terbang kita boleh terangkat. Jadi di sini kita kata daya angkat yang dihasilkan oleh sayap sebuah kapal terbang terhasil daripada bentuk aerofe dan juga sudut serang. Kita boleh kontrol sudut serang tu untuk kita dapatkan dia punya daya angkat yang lebih besar. Jadi ingat murid-murid semua di atas ini halaju dia tinggi, tekanan dia rendah bererti di bawah ini halaju dia rendah, tekanan dia tinggi dan menghasilkan daya angkat. Okey, seterusnya apa lagi prinsip Bernoulli dalam kehidupan seorang kita? Ah uh, yang ini biasa kita nampak dalam a uh, pelonoh bangsa. Okey, minta maaf dah terconteng tadi. Cikgu minta maaf. Okey, kalau kita tengok kat makmal, di sini kita ada lubang ni, ada lubang. Okey. Bila kita on saja gas Udara akan berhalaju rendah dengan tekanan tinggi akan disedut masuk. Sebab apa udara disedut masuk? Sebab gas tadi bila kita buka halaju dia tinggi. Bila halaju tinggi, ruang di sini akan bertekanan rendah. Jadi, tekanan di luar yang lebih tinggi akan memaksa udara masuk. Bererti bila campur dengan udara di luar dengan gas dan boleh menyebabkan kita punya penunu bangsen boleh dinyalakan. Menarik ni. Jus. Saya baru tahu kenapa ada lubang dekat penunu bangsen <laughs> tu. Iyalah lubang ha. nak bagi udara masuklah saya kan. Sebab udara masuk, ha, kita tapi tahu kita nak masukkan oksigen untuk pembakaran. Ha, okey, seterusnya. Kita uh, seterusnya. Uh, kita okey, tak apa. Tak boleh nampak ke? Boleh nampak ke Hanif? Boleh nampak. Cik, saya nampak ada bentuk uh, helikopter situ dan uh, ada dah, bahagian uh, atasnya. dia. Okey, tak apa. Okey, seterusnya Uh, seterusnya kita ada helikopter di mana uh, uh, di, di permukaan atas itu aliran udara berhalaju tinggi sama juga sebenarnya bila ulaju, uh, halaju tinggi tekanan dia rendah jadi sama juga terhasil daya ang daya angkat dan seterusnya uh, Oh ni dalam drone ni cikgu. Ya drone. Drone pun sama juga. Drone pun sama juga, halaju tinggi, tekanan udara dia menjadi rendah. Dia sebenarnya konsep yang sama juga seperti helikopter tadi di mana aliran udaranya berhalaju rendah, tekanan udaranya tinggi. Sebab tu terhasilnya daya angkat. Hmm. Okey, ada lagi tak? Okey, tak ada dah. Cukup dah aplikasi tu. Banyak cikgu bagi tadi. Banyak drone contoh juga ada drone, ada helikopter, sure. ada sayap kapal terbang. Penuh bansen yang lepas 18 eee. tahun eee. saya tinggalkan sekolah. Sekarang saya tahu kenapa dia lubang di situ. yes, betul. So cikgu ha. Ah. harap Hani boleh imbas balik apa yang Hani dah belajar dulu. Okey ni? Boleh. Jadi cikgu nak bawakan Hani dan juga murid-murid di studio, eh di di rumah dan juga di dalam Google Meet untuk soalan kertas 2 bahagian C. Okey, pentaksiran bagi kertas 2 ini selalunya dia akan menguji aspek mengingat, memahami, mengaplikasi dan juga menilai. Ah, jadi kita tengok sama-sama. Okey, murid-murid di sekolah, adakah anda dah bersedia untuk soalan yang beraras tinggi ini? Hmm. Sudah. Okey, kalau sudah bagus. Okey, soalan yang pertama. Jawab betul-betul. Rajah tiga menunjukkan bentuk sayap kapal terbang. Namakan bentuk yang ditunjukkan dalam rajah tiga dan nyatakan satu kelebihan dia. Okey, satu kelebihan dia. Jadi, cikgu dah maklum markahnya dua. Markahnya dua. Jadi, jawapannya kena ada dua lah. Okey, siapa nak jawab? Siapa Saya, cikgu. Okey, ha. Firdaus. Apa nama bentuk? Ha, ni bentuk ni. Apa nama bentuk? kapal terbang. Bentuk ini. tu dipanggil aerofil cikgu. Ah, ini eh, duduk tang mana ni? Ini duduk tang mana ni? Ini duduk kat mana ni? Sayap ke ekor dia ke? Sayap cikgu. Okey, ah, sayap. Saya baik. Kalau ekor jangan. <laughs> juga. Kalau sebut ekor balik cikgu, hmm, hang kena. <laughs> Okey, lepas tu apa kelebihan dia? Apa kelebihan uh, sayap kapal terbang yang berbentuk aerofil? Okey. Dia punya kelebihan dia dia dapat memudahkan sesuatu pergerakan. Ya, dia dapat memudahkan pergerakan terutamanya pergerakan kapal, kapal terbang. terbang. Sebab tu kalau kita nak bina roket pun kat sekolah, roket air betul? Kita kena buat bentuk aerofil. Kita mana boleh buat bentuk-bentuk yang pelik-pelik. Eh okay, hmm. kalau kita buat bentuk aerofi biasa buat yang roket air kat sekolah. Ada juga lu cikgu. Ah pam pam pam. Larat kenapa? <laughs> tak dulu main-main batu seremban pun ada <laughs> Jadi itu maksudnya sekarang ni kita design macam cikgu, cikgu akan kau tahu pastikan sayap anda berbentuk aerofi kerana bila bentuk aerofi dia akan mewujudkan daya angkat sebenarnya yang lebih besar menyebabkan dia boleh naik ke atas dengan lebih ah uh, lajulah dengan lebih lebih baiklah seterusnya ni jawapan dia. Betul lah jawapan yang murid cikgu tadi. Satu markah kat sini. Satu markah kat sini. Seterusnya. Terangkan dengan menggunakan prinsip benoli. Okay. Bagaimana pesawat kapal terbang boleh terbang dekat udara? Macam mana dia boleh terbang kapal terbang ni? Hmm, hmm boleh berat tak dia tau juga kapal terbang tu. Ya, beratlah kapal terbang ni. Macam mana kapal terbang tu boleh terbang? Okay, dengan bantuan apa? Okey. Siapa boleh jawab? Anak mari cikgu. Ya Aiman, ceritakan Aiman kepada kawan-kawan uh, apa yang okay, Aiman faham. Uh, okay Aiman. Pesawat kapal terbang ni boleh terbang di udara sebab wujudnya daya angkat. Daya angkat okay. ni datang daripada mana? Daya hmm. daya angkat ni datang daripada perbezaan tekanan. Hmm. Macam cikgu Nurul habaq tadi, dekat P halaju tinggi. Pesid hmm. boleh cakap kalau halaju tinggi tekanan rendah. Yeah. Banyaknya dekat P tekanan rendah dekat Q pula halaju rendah. Kalau halaju rendah, tekanan tinggi. Mm -hmm. Dekat Q, tekanan tinggi. Tekanan akan gerak daripada tinggi ke rendah. Jadi akan jadi daripada bawah ke atas mm -hmm. Dekat situlah daya angkat dia. Oh, Aiman. ni kalau cikgu ni terang ni. Uh, cikgu saya suka dengan <laughs> Aiman cakap dia. Uh, bagus, komplit. Sangat-sangat berkeyakinan ni. Kita semak jawapan dia Aiman. Okay. Betul. Mula-mula tadi Aiman sebut ada nota dia bentuk aerofil menghasilkan uh, halaju udara yang berbeza. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Bentuk aerofil tadi, bentuk macam mana tadi? Uh, uh, bentuk macam mana ni bentuk aerofil um, tu? yang uh, atasnya menggelembung. Ini menggelembung, menggelembung dan bawah. Jadi bentuk aerofil yang berbeza ni sebenarnya menyebabkan halaju berbeza. Atas dengan bawah, Ingat murid-murid, itu adalah poin yang pertama yang kita boleh dapat markah lah. Kalau murid-murid cerita pula, bahagian P ni, ha ni ni ni, bahagian P ni dia kata, mempunyai halaju udara yang paling tinggi seperti yang Aiman sebut dan tekanan yang dihasilkan rendah dah dapat lagi satu markah. Maksudnya, dia cuma kena faham konsep halaju udara tinggi, tekanan menjadi rendah. Okey, itu yang seterusnya. Apa lagi? Ada jawapan lain tak kita tengok? Ada jawapan lain yang boleh terima lagi tahu. Oh, seperti, ah, perbezaan tekanan menghasilkan daya angkat. Dia, dia cerita lagi pula. Perbezaan tekanan boleh menghasilkan daya angkat ialah So, tekanan di atas lebih uh, rendah, bawah lebih tinggi. So, ada adalah perbezaan menghasilkan daya angkat. Dapat. Tapi tak dapat satu markah lagi, kita akan dapat markah penuh. Dia dua. Tetapi kita akan ambil jawapan-jawapan yang boleh. Kemudian, kapal terbang boleh terbang sebab daya angkat lebih besar. Ataupun lebih tinggi berbanding dengan daya ke bawah. Jadi, ada empat jawapan cikgu bagi. Kita nak dua je pun. Boleh? Boleh cikgu. Okey, terbaik anak murid cikgu. <laughs> Seterusnya, ha ah, ni kibat sikit. Ni kebat sikit. Kebanyakan pesawat pengangkut tidak dapat terbang melebihi 35,000 km di udara. Pasal apa? Kenapa tak boleh, cikgu? Tak bolehlah. Sebab apa tak boleh? Sebab tu kena baca sign. Hmm. Pada pendapat anda, mengapa ia berlaku? Okey, siapa boleh cerita dengan bahasa yang mudah difahami? Siapa boleh cerita? Dalam murid-murid di Jana, oh Jana, Okey Jana. Apa yang Jana faham? Okey, pada pendapat saya, a uh, kapal terbang tu nanti dia akan menjadi tekanan dia, udara dia akan jadi tak stabil. Okey, tekanan tak stabil. Yang kedua, lapisan hmm. udara dia dia akan menjadi nipis, semakin okay. nipis. Lapisan udara bila kita naik atas semakin nipis. Okey. Ya. Dua je. jana tahu dua saja. Ya. Yeah. Okey, tak apa Jana. Sebab kita nampak markah kan? Kalau boleh kita bagilah 4 poin kan? Tapi tak apa. Jana dapat 2, cikgu tolong lagi 2. jana. Okey, apakah jawapan yang kita boleh terima? Yang pertama. Jana kata tadi tekanan udara tidak stabil. Betul. Okey, betul. Bila dia di atas, nak cikgu nak bagi tahu. Kapal terbang ni dia memang memerlukan udara sebab apa dia perlukan udara? Sebab dia perlukan perbezaan tekanan. Tapi kalau dia semakin tinggi sebenarnya, kepadatan udara dia semakin rendah. Okay? Sebab itu lapisan udara dia semakin ni nipis. Jadi bila udara tak ada Hanif dan Murid, macam mana kapal terbang itu nak terbang? Sebab dia perlukan perbezaan tekanan. Dia perlukan bantuan udara. So lagi tinggi, lagi tak stabil tekanan di situ. Betul. Lapisan udara semakin menipis. Betul lah. Okey, kepada maksudnya kepadatan udara pun semakin nipis. Lagi jauh, lagi nipis. Lagi jauh, langsung tak ada udara. Memang tak boleh lah kapal terbang tu nak pergi lepas jauh lagi. Ish, jangan sampai ke bulan oh, ke. Oh, kalau uh. boleh tu magic lah. <laughs> <laughs> kalau dekat, boleh tu magic. Kalau semester uh, dah. Pesawat kehilangan daya angkat. Betul. Bila dekat atas ni, bila kita semakin tinggi, dia akan kehilangan daya angkat. Perbezaan tekanan tu dia tidak ada. Okay? Dan sebenarnya, Hanif, bila lagi jauh sebenarnya, daya graviti akan menjadi lebih besar dan dia boleh menyebabkan dia terjatuh. Bahaya. Sebab sekarang ni dia duduk, cantik dekat udara tu sebab daya angkat dia lagi besar. Tapi kalau daya graviti dia besar, boleh jatuh. Bahayalah. Hmm. Jadi, uh, lagi jauh, lagi teka, daya graviti dia lagi besar. Tetapi, once, uh, once pula cakap orang putih pula. Jika dia berada di bawah, -bawah 35 ribu dan seterusnya, dan di range, uh, apa ni purata di bawah, dia, daya angkat dia masih lagi la, dah besar dan kapal terbang itu boleh, me, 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 me apa, boleh terbang kan? Stabil lah terbang boleh stabil sampai terbang ke destinasi. Boleh stabil terbang dengan juga, eh? selamat. Dan kapal terbang memerlukan oksigen dari atmosfera untuk uh, bahan bakar dia lah. Okey. Bagus, Jannah. Okay? Dan soalan yang terakhir. Uh, Raja Empat menunjukkan dua jenis pesawat udara. Ha, ni, bayangkanlah Hanif. Cikgu kata ni Hanif, Hanif, kita nak pergi angkasa lepas Hanif. Tapi hmm. Hanif nak pilih mana? Hanif nak pilih kapal terbang ke? Hanif nak pilih roket. Ah ha, itu dia suruh wajarkan. Oh ha, dia suruh wajarkan. Nak pilih yang mana satu, kapal terbang ke roket. Jadi pelajar-pelajar, murid-murid, maaf murid-murid, dia kena ada satu pengetahuan. Jadi bila kita wajarkan, kita kena cerita. Uh, perbandingan dia, mungkin persamaan dia dan kita kena pilih yang mana yang paling sesuai untuk ke angka selepas. Siapa yang berani menjawab soalan ini? Saya Cikgu. Syifa. Wow. Okey Syifa, baik Syifa, baik. Okey Syifa, teruskan. Syifa tolong terangkan kepada uh, Cikgu dan juga Hanif dan murid di luar. Yang pertama kapal terbang ni macam kita tahu dia mengangkut manusia dan juga mengangkut alatan-alatan lain. Okey betul. Dan kapal terbang ni juga dia menggunakan bahan bakar kerosin. Di mana kerosin ni dia tak boleh beroperasi jika tak ada udara. Okey. Untuk yang kedua roket. Roket ni pun fungsi dia sama macam kapal terbang di mana dia boleh mengangkut manusia dan juga mengangkut alatan lain. Tetapi bahan bakarnya berbeza daripada kapal terbang roket menggunakan bahan bakar hidrogen dan hidrogen ini, dia boleh beroperasi jika tiada udara. Jadi saya akan pilih roket untuk kita gunakan supaya dapat melepasi uh, angkasa lepas yang bersifat vacuum di mana tiada udara. Oh jelaslah ni. Memang, memang keluar idea dalam kepala cikgu nampak tu okey. Izo ha. So, bakal jurutera ni cikgu yeah. masing-masing ni. Amin. Ah, okey, Syifa. Jawapan Syifa sangat bagus dan tepat dan sangat jelas. Betul Syifa. Di mana kapal terbang ini sebenarnya sama juga dengan roket. Dia boleh mengangkut manusia dan juga alatan. Tetapi dia menggunakan bahan kerosin, bahan api kerosin yang memerlukan oksigen di udara untuk bantuan terbakar dan juga dia tidak boleh berlepaslah tanpa udara. Sebab apa tak boleh berlepas tanpa udara? Sebab kalau tak ada udara, bagaimana nak ada perbezaan tekanan? Betul tak? Sebab kapal terbang kena ada perbezaan tekanan. Jadi dia mesti kena ada udara. Okey, kemudian seterusnya, roket pula boleh mengangkut manusia dengan alatan. Dia sama macam macam kapal terbang. Tetapi, ia menggunakan bahan bakar hidrogen dan boleh beroperasi tanpa udara. Jadi kita nak ke mana tadi? Kita nak ke mana? Ang? Nak ke angkasa lepas. Jadi angkasa lepas adalah kawasan yang vacuum tiada udara dan dah sudah pastilah roket paling sesuai kerana boleh melepasi angkasa lepas yang bersifat vacuum tanpa udara. Hmm, menarik betul cikgu. Ha? Saya rasa itulah yang paling menarik yang kita tengok di sini. Dan <laughs> terutama sekali dengan murid-murid kita, saya betul kagum cikgu. Yeah. Cikgu boleh kita dapatkan sedikit rumusan atau kesimpulan atas topik kita hari ini mengenai daya dan tekanan. Jadi murid-murid di luar sana, murid-murid di sekolah cikgu, Okey, kita hari ini kita dah belajar mengenai sistem tertutup. Ingat, sistem tertutup tekanan yang di, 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 di apa? dialirkan, di, disebarkan adalah secara seragam sebab dia tertutup. Tetapi apabila melalui tiub venturi di mana ada laluan-laluan yang sempit, di situlah prinsip Bernoulli mengatakan bahawa apabila halaju bernalir tinggi, tekanan menjadi Rendah. rendah. Dan ingat tips cikgu ada dekat perkataan L2 tadi. Dan juga hari ini kita dah belajar mengenai prinsip Pascal juga. Di, di mana tekanan dialirkan secara seragam. Dan sudah pasti memerlukan dua omboh yang berbeza saiz. Di mana daya yang lebih kecil, dapat daya input yang lebih kecil, dapat menghasilkan daya output yang lebih besar. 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 Lebih apa nak orang cikgu? Lebih ber...

dan mereka pun dah boleh menceritakan banyak aplikasi aplikasi uh, prinsip Benuali dan juga prinsip uh, pasca dalam kehidupan seharian. Betul juga. Saya rasa itulah sangat menarik. Dengan itu saya mengucapkan ribuan terima kasih okay. kepada so, guru so. kita hari ini guru penyampai kita iaitu Cikgu Nurul. Salah Cikgu salam. saya rasa begitu menarik. Saya pun dapat banyak input hari ini dari Cikgu okay. dan juga juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Kolina. Terima kasih juga banyak-banyak Cikgu Kolina dan tentunya bakal-bakal jurutera kita hari ini murid-murid cemerlang <laughs> Kilang. terima kasih banyak-banyak kepada empat murid kita di atas di dalam talian hari ini iaitu Syifa, kita ada Firdaus, Amirul dan juga Jannah. Ah, cuba lambai sikit. Ah, lambai sikit kepada murid-murid di rumah semua. Dan kepada mereka di rumah, saya pasti anda dapat banyak input dari Cikgu Nurul hari ini dalam topik daya dan tekanan. Kalau nak tahu lagi, teruskan bersama kami di Sukses SPM 2022 kerana anda semua akan menjadi lebih cemerlang sama-sama kita belajar di sini di Didik TV KPM. Nama saya Hanif Sean. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Bye semua.